Kira-kira 10,000 banduan layak menjalani program sistem payroll, pelepasan banduan secara lesen dan program reintegrasi penghuni sebagai alternatif menangani masalah kesesakan di penjara. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata, 80% daripada banduan akan ditempatkan dalam industri dan diyakini mengisi kekosongan tenaga kerja yang menggunakan khidmat wang warga asing. Perkara ini secara tidak langsung membantu kerajaan menjimatkan kos pengurusan penjara sebanyak RM182 juta setahun. Pihak kementerian juga komited dalam memastikan keselamatan dan kesejahteraan rakyat walaupun 99% banduan yang menjalani pemulihan dalam komuniti telah berjaya. Beliau bercakap demikian pada majlis sambutan Hari Penjara ke-232 di Maktab Penjara Malaysia.